Babi, oh mak, kesel lah gila. Babi, okey tak buat pakai saw penjual? Tak pakai saw BP. Tak pakai okey. Aku pakai sini tu. Macam tak ada weapon tu. Hello, punca aku. Punca KDR aku teruk. Tak ada okey. Oh, pakai bomb KDR aku 0.67. Yap. Sih, aku pakai apa ni semua teruk. Kontol lu. Kita sibuk tu. Mereka sibuk. Mari kita spawn lah ni. Sekejap, aku tengok. Lan tak on. Babi lah bos. Nampus. Pulanglah anda ke Rahmat Tengok. Tak, kita kena kias ayat. Daripada pergi mampus ni, jadi pulanglah. Hanang. Ni member dengan Resmah tu eh. Oh, mana dia? Mana dia? Aku pun tertanya. Ya, aku on makro. Bapak ramai anjing. Betul pula ramai. Babi. Babi pakai kaisa. Babi ni Rosmah bodoh. Tak ada kes, tak boleh main. Pukimak sundal ni jantan babi. Jangan cakap macam tu. Terasa dia tak gini. Tak boleh. Nanya je. Kaisa nanti dia tak nak chat kau dah macam lain. Dia chat aku, dia dah chat aku, tak payah, aku tak kisah kau dah apa. Paling teruk kan nanti dia jadi macam boy, ajak kau one by one. Mau, one by one je mah. Boleh. Orang baru menganjing sikit tiga-tiga dah buat cash babi je perangai. Orang kau. Yeah baby, yeah. Mission accomplished. 10 budak hitam. Mm.
Allah bagi cash bos. Allah bagi cash, okey. Allah bagi cash. Saya Allah bagi cash. Bagi aja dia memang bagi. Allah bagi cash dia kau tunggu kau. Tak mahu, tak mahu. Woi, ada kerja bulu aku, tak bentang kau kill aku. Babi, babi. Woi, woi, ya mengancing. Aku dah bagi. Tak boleh cakap apa? Apa? Cakap apa? Awak bagi cash. Aku tak nampak siapa bagi siapa yang cakap. Nanti sendiri kot. Tapi dia punya ajak tu orang babi ya. Kau tunggu kau. Awak bagi cash bos. Dik bodoh. Ada mah? Mana? Ada dekat long. Babi lah. Dah bagi? Kau ingat kau wallet kan? Awak dah bagi? Kau ingat kau wallet kan? Ngeri apa? Allah bagi wala. Alah, boleh habis. Mana mah? Bawah, bawah. Bodi aku, bodi aku, bodi aku. Bodi aku. Bodi aku lah. Ah, baik babi yang dia. Bodi kau lagi ke? Tak, tak, tak. Dosa lah. Game. Game? Long, long. Long. Long, long, tolong, long, collector one. Eh, bukan collector, dekat base. Base on the way long. On the way long. Ha. Long, on the way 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 long, on the way. Mission accomplished. Satu babi bom. Nah, bodoh dia keluar. Headshot. Ya, kalau kan. Apa babi backstep bongok lah. Nah, body keluar. Mana Red? Tunggu sampai, tunggu sampai. Bila masuk, bila masuk, bila masuk, bila masuk, bila masuk. Mata nakal, mata nakal, mata nakal, bila masuk. Tapi dia set kan bodoh lah. Satu je dulu dulu dulu. Di hit go. Ha? Di hit go. Apa? Dia dekat. Mission accomplished. Bapa dia. Siapa yang balik boom ke laut tu? Siapa yang blok aku ni bodoh lah. Babi satu hit. Eh, yang bawah yang. Tak ada. Semua dekat. M2. Bos tipu, bos tipu.
M2, M2. Asak. Tu apa nampak tu? BMS. Alien Walker. Alien Walker. Sniper dia, sniper dia. Mana? Oh, tu. Buka ialah cache run. Kau bestek aku pun tadi kan? Kau tahu karma? Bapak kau bodoh tak kena ke lagi? Orang gemuk ni dia ada luck. Babi. Can I be here? Can I be here? Ramai pula yang mengajar ni. Babi ramai. Bodoh bos. Tengok main bukan mati. Tak ngaji bodoh aku lah. Bos KM. Kisah bos tak tahu. Ajar dia. Bodoh bos. Dia lup dua Eren. Bongok. Babi. Bos babi. Babi. Bos babi. Elon Musk pakai sniper apa tu? Tak tahu. Camo flash tu, camo. Camo flash. Allahu Akbar, budak hitam, budak hitam. Kon dua mah. Kon dua. Kon eh. Connector bodoh. I think pun satu. Serius tak? Mana kun? M. Dah. Biarlah dia. M bodoh. Lawa bawah belakang kanan. Kanan kau kanan bodoh. Kanan bodoh. Ha. Oh, dah bapak bawah dah. Bodoh bos. Takut lari pun kak. Takut lari. Dia tak gerak lah tu. Eren ni SK ke? Haa. Serius ada tidur. Tu dah bangun dah. Baru bangun. Papa ada. Orang gemuk betul orang cakap orang gemuk memang kuat. Wow. Baik ah. Butuh AFK. Dekat A, dekat A. Semi boss.
Dekat A, dekat A, dekat A. Tak, dia bangun tidur, dia terus tak. A bomb has been planted. Ya, lemah macam tu. Kuasa bukan bangun tidur. Kon. Mission accomplished. Aku rasa dia pandang bawah. Lagi lancap ke dia. Kau lah, ajar dia. Aduh, punca lah bos. Tampak. Fokus benar. Fokusnya. Fokusnya. Mati yang dia. Dia tahu. Kai. Belakang dia. Apa yang set tu? Depan. Depan kau bodoh. Satu hit. Dia buat apa tapi macam bagi masa je dia pusing-pusing. Alah babi anjing. Hidup black shot. Hidup mati, tak tidur pun tak apa, main black shot. Esok kerja kau pun pukul 9. Esok kelas kau pun pukul 12. Hidup black shot. Kau pun dah. Dia main Ross. Tak payahlah bodoh, tolong. Itulah tak bos, aku nak ajar kau main, kau tak nak. Babi. Tak ada hit lah. Ui, lapar lah. Last dekat ni. Connect, one more. Ah, B1, mati. Yes.